Mulai pada hari ini, saya nak Mak Biah jaga dia. Jangan bagi dia keluar rumah. Jangan bagi dia ikut dengan jantan tak guna tu, ya? Mama tengok kan, sejak Ira balik daripada rumah Imran ni, bukan main lagi kan? Asyik menangkan dia aje. Kau boleh tak? Aku nak tidur. Oh, tidurlah. Janji saya dapat tengok apa mata pun dah okey dah. Alhamdulillah. Syukur rahmat kepada Allah. Daripada aku peluk kau tu, baik aku peluk pokok tu. Buat apa? Pokok tu berdurilah. Ada ulat bulu. Sama lah macam kau. Ulat bulu.